Ah!
Masuk Euro Chai, nak buat bunyi. Last mistake tak? Aku awal-awal tadi. Sekarang kita dah kena 7 pasang kan? Lagi kita kejar. Tak boleh out, boleh out yang yang awal tu. Pasal kan kita tak boleh out. Kita dah belakang ni lah. Dah nak gelak-gelak apa. Orang datang jauh kot Kelantan. Bodoh. Gelak-gelak-gelak. Kelantan yang mistik. Gelak-gelak bodoh. Thank you.
Korek. Right. Thank you.
Come on.